Assalamualaikum, saya Khairul Nizam bin Haji Hamidun ingin mengucapkan selamat Hari Guru 2016 kepada bekas guru-guru yang pernah mengajar saya selama ini. Selamat Hari Guru, Guru Pembina Negara Bangsa, teman sayang Cikgu Teman. Assalamualaikum, saya Saifizan daripada PKG Sentul ingin mengucapkan selamat Hari Guru. Terima kasih Cikgu. Saya Syarifah Rosalina dari Unit Pembangunan Kapasiti Profesor Grisma ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di Malaysia. Tak lupa juga kepada guru-guru saya yang lama. Selamat Hari Guru, Cikgu. Saya Rosli bin Tumat dari Unit Media dan Inovasi Pendidikan ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada seluruh warga guru di Malaysia. Terima kasih sekali di Malaysia. Terima kasih. Assalamualaikum. Nama saya Siti Zanira bin Abdul Kadir daripada Unit Pusat Strategi ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru di seluruh Malaysia dan kepada guru-guru yang telah mengajar saya. Terima kasih. Assalamualaikum. Saya Kulazian daripada Unit Pusat Strategi ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru-guru di Malaysia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Cikgu Abdul Kadir bin Abdul Samad dari Unit Pengetahuan Sekolah Bahagian Teknologi Pendidikan Negeri Kuala Lumpur ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua warga Kementerian Pendidikan Malaysia, khususnya kepada guru-guru saya yang pernah mengajar pada tahun 1967 sehingga saya tamat sesi persekolahan pada tahun 1978. Terima kasih. Selamat Hari Guru. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua warga guru di seluruh Malaysia. Saya Mustafa Alma bin Umar dari Guru Pengarah Unit Pembestarian Sekolah Bahagian Teknologi Pendidikan Bayar Kesukaan Kelumpur ingin mengucapkan selamat Hari Guru kepada semua guru yang pernah mengajar saya, yang masih hidup ataupun yang telah kembali ke rahmat Allah, juga kepada semua warga guru di seluruh Malaysia. Selamat Hari Guru.